Okay, Assalamualaikum, kita jumpa lagi dalam kelas hari ini uh, Kelas Matematik Tambahan, terima kasih kepada yang hadir Saya Cikgu Nida binti Abdul Hamid Kita akan sambung balik uh, pembelajaran kita pada minggu lepas Masih lagi dalam bab 3 Sistem Persamaan Kita akan teruskan Sistem Persamaan Linear dalam 3 Pembeli Ubah okay, Objektif kita hari ini kita nak tengok macam mana nak menyelesaikan Sistem persamaan linear dalam 3 pemboleh ubah. Okey, berikut adalah kaedah penyelesaian bagi sistem persamaan linear dengan 3 pemboleh ubah. Kita ada dua kaedah di sini, kita ada kaedah penggantian dan juga kaedah penghapusan. Di sini saya gunakan kaedah penggantian, saya gunakan uh, simbol bracket ataupun simbol kurungan sebagai panduan. Dan juga kaedah penghapusan saya guna uh, operasi tolak kat sini awak oh, mudah ingat lah. Di sini saya gunakan operasi tolak untuk kaedah penghapusan. Okey. So hari ni kita nak tengok salah satu daripada dua kaedah penyelesaian ni. Kita, uh, kita tengok kaedah penghapusan. Okey. Saya nak fokus kat kaedah penghapusan ni. Okey. Baik kita tengok. Kita teruskan dengan soalan. Di sini saya ada satu contoh. Okey. So contoh yang kita ada ni. Kita ada X tolak 3Y tambah Z sama dengan 12. X tambah 4Y tambah 3Z sama dengan 8. Kita ada 4X tolak 5Y tolak 2Z sama dengan 4. So kat sini kita ada 3 persamaan. Ini persamaan 1, persamaan 2, persamaan 3. Kita ada 3 persamaan dan juga kita ada 3 pemboleh ubah. Okay. Untuk menyelesaikan uh, persamaan yang ada 3 pemboleh ubah, awak memerlukan 3 persamaan. Kalau ada dua pemilik ubah, awak perlukan dua persamaan. Okay. Kalau tak cukup, awak tak boleh selesaikan. Kalau ada tiga pemilik ubah, awak ada dua je persamaan. Awak tak boleh nak selesaikan. Awak nak pusing macam mana pun tak boleh. Okay. Okay. So sekarang, apa dia masuk kaedah penghapusan? Kita nak hapuskan salah satu pemilik ubah. Kita ada tiga, kita kena pilih dua. So kat sini saya fokus dekat persamaan satu dengan persamaan dua. Okay. Ha, kita Tengok dua ni dulu. Okay. So, kenapa? Sebab kat sini kita ada X. X ni dia setara. Nilai X ni ialah satu. Okay. Kita tak payah buat apa-apa disebabkan nilai dia sama. Kalau kita tolak, so nilai X akan jadi kosong. Akan terhapus. Okay. So, tengok kat atas tu. Persamaan dua. Tolak persamaan satu. Okay. So, persamaan dua kita ialah X tambah 4Y. Mana-mana pun boleh. Satu tolak dua boleh, dua tolak satu pun boleh. Yang penting nilai X terhapus. Okay. Sekarang kita ambil persamaan dua. Kita ambil persamaan satu. So, kita tolak. X tolak X. Dapat kosong. Okay. Kosong. Dah tak ada nilai. Sekarang kita tinggal 4Y tolak tolak. 4Y tolak negatif 3Y. Okay. So tolak-tolak jadi tambah. So jadi 7Y. 3Z tolak Z jadi tambah 2Z. 8 tolak 12 jadi negatif 4. So ini persamaan baru kita. Okay. Persamaan kita ialah 7Y tambah 2Z sama dengan negatif 4. Okay. 7Y tambah 2Z sama dengan negatif 4. Okay. X dah tak ada. Okay. Seterusnya. Kita baru ada persamaan. Satu je persamaan dengan dua pemulik ubah. Kita nak ada satu lagi persamaan dengan dua pemulik ubah. Kat sini kita ada Y dengan Z lah. So, kita nak buat lagi satu persamaan. Y dengan Z juga. Okay. So, kita ambil. Kita tengok balik kat atas ni. Kita tengok balik persamaan 2 dengan 3. Okay. Fokus kat persamaan 2 dengan 3. Okay. So, kat sini kita nak hapuskan X juga. Kita nak samakan ni eh. Ni. Okay. So, sekarang tengok persamaan 2 ni. 2 ni. Sini 1, sini 4 kan. So, kita akan darab dengan 4. So, persamaan 2 darab dengan 4. So, X Darab empat Empat X Empat Darab empat Enam belas Tiga Z Darab empat Sama dengan Dua belas Z Lapan darab empat Sama dengan Tiga puluh dua Okay So sekarang kita dah ada Pesan maknima Pesan anima yang baru Ini pesan maknima Pesan anima baru So Setiap kali kita ada Pesan baru Kita labelkan Supaya senang Kita nak tunjuk Okay Mana pesan maknima yang awak guna Untuk pengguna Saya check kan Okay So seterusnya kita nak buat kita nak kita ada persamaan 5 kita bandingkan dengan 3 kita nak tolak. Okey? So sekarang kita buat 5 tolak 3. Persamaan 5 tolak 3. Okey? So ini persamaan 5 tolak dengan yang 3 ni. Tolak 3. Okey? So masukkan kita tolak 4x tolak 4x kosong. 16 tolak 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 jadi tambah tolak tolak jadi tambah 16 tambah 5 21 y 12 tolak tolak tambah 14 z 32 tolak 4 sama dengan 28 so sekarang kita dah ada dua persamaan dengan dua pemilik ubah yang sama okey sekarang tapi dia tak setara ni tak setara so apa kita nak buat kita ambil persamaan 4 kita darab dengan So, tiga. Tak nak samakan ni, 21 ni. So, sekarang, 7 darab 3, 21, 2 darab 3, 6. Negatif 4 darab 3, negatif 12. Okay. So, sekarang, dah sama. Dah sama dah dua ni, 21Y. So, kita boleh tolak. Kita ambil persamaan 6, tolak persamaan 7. So, 6 kita ialah 21Y tambah 14Z sama dengan 28. Tolak dengan soalan tujuh. Okey. Sekarang. Dua puluh satu Y. Tolak dua puluh satu Y. Semua kosong. Sablas tolak enam. Sama dengan. Lapan. Dua puluh lapan. Tolak-tolak jadi tambah. Sama dengan empat. Tiga. Okey. Sekarang daripada sini kita boleh selesaikan. Kita boleh dapat nilai Z. Empat puluh bahagi lapan. Empat bahagi lapan. Kita dapat Z sama dengan lima. Okey. So, kita dapat nilai Z. Okay, seterusnya, nak cari Y. Okay, disebabkan Z ni sama dengan 5, kita tengok balik. Kita pilih mana-mana persamaan yang ada Y dengan Z saja. Sebab tak ada banyak. Kita ada persamaan 4, persamaan 6, ataupun persamaan 7. So, kita pilih je mana-mana satu. Kita pilih ganti Z sama dengan 5 ke dalam persamaan 4. Okay, mana pasal empat? Ha, tu, pasal empat. Tujuh Y tambah dua Z sama dengan negatif empat. Okay, so kita masukkan nilai. Masukkan nilai Z. So, sini dapat sepuluh. Bawa sini jadi negatif sepuluh. Okay, so negatif empat tolak negatif sepuluh dapat negatif empat belas. So, bahagi... Y negatif 14 bahagi 7 Kita dapat Y sama dengan Negatif 2 okay? So sekarang kita dah ada nilai Z dan juga nilai Y. So kita nak cari nilai X. Tapi disebabkan kita tak ada mana-mana persamaan yang ada X, Y ataupun X, Z. Yang ada dua pemulik ubah. Jadi kita kena gantikan nilai Y dengan Z ni ke dalam persamaan yang atas ni. Kita pilih je mana-mana satu antara tiga ni. So saya pilih satu lah sebab nampak mudah. Kita gantikan Z sama dengan 5, Y sama dengan negatif 2 ke dalam persamaan satu. Masukkan nilai. X Negatif 3Y. Kita gantikan negatif 2Z5. Selesaikan persamaan awak. Okey, kemudian bawa negatif 6, negatif 5. Dapat nilai X sama dengan 1. Okey, setelah menang 1. Sekarang kita dah ada ketiga-tiga nilai pembeli ubah. Kita ada X kita dah ada nilai Y, kita dah ada nilai Z. Okey, sekarang apa kesimpulan? Maka X sama dengan 1, Y sama dengan negatif 2 dan Z sama dengan 5 adalah penyelesaian bagi sistem persamaan linear ini. Okey, masuk dia dekat sini. Awak ada tiga persamaan tadi. Tiga persamaan dengan tiga pemilik ubah adalah berbentuk satah. Okey, jadi ketiga-tiga satah tu bersilang pada satu titik. So, ini ialah Titik penyelesaian bagi persilangan ketiga-tiga persamaan tadi. Okey, eh? boleh faham eh? Okey, itu saja. Terima kasih.